الله أكبر الله أكبر, الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين Alhamdulillah syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan kurnianya dapat lagi kita teruskan siri perbincangan ataupun siri pembelajaran ataupun siri ulang kaji UPKK yang mana pada kali ini dalam bab ibadah bagi tahun 4 pelajaran yang pertama seperti mana yang kita telah dengarkan di awal tadi tajuknya merupakan dan okay. azan dan iqamah. Okey, azan dan iqamah. Okey, azan ni um, suatu seruan uh, yang disyariatkan pada tahun yang pertama hijrah bila mana ketika Nabi SAW alaihi wasallam berfikir macam mana cara nak menentukan masuknya waktu solat dan supaya penduduk Madinah pada masa itu tahu ha uh, tahu uh, bahawasanya waktu Uh, waktu solat itu telah pun uh, tiba. Uh, telah pun masuk dan macam uh, mana nak panggil rakyat-rakyat uh, ataupun orang-orang Madinah pada, pada, pada masa itu menuju ke Masjid Nabawi untuk uh, menunaikan solat. Okey dan <coughs> banyaklah ketika Rasulullah SAW panggil para sahabat dia untuk berbincang berkenaan dengan uh, petanda ataupun nak nak menentukan masuknya waktu solat ni uh, pada masa tu banyaklah pendapat-pendapat uh, daripada para sahabat ada yang kata uh, kena bunyikan loceng ada yang kata kena tiup trompet ada yang kata kibarkan bendera bila kibar bendera tu yang mana ternampak uh, orang tu akan bagi tahu pada yang lain oh tu bendera masuknya waktu solat dan uh, ada yang kata dengan cara menyalakan api dan sebagainya banyaklah pendapat-pendapat tu tapi uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kurang bersetuju sehinggalah datangnya Abdullah bin Zaid ha, Abdullah bin Zaid datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia kata aku telah bermimpi ha, dan dalam mimpi aku tu terdapat kalimah-kalimah seruan azan ha, seperti mana yang kita tahu sekarang lah macam mana seruan azan itulah yang dimimpi oleh Abdullah bin Zaid. Dan kemudian bila Abdullah bin Zaid ini menceritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan mimpi dia tu, Rasulullah pun menerima, menerima kalimah-kalimah yang di dalam mimpi Abdullah bin Zaid tadi untuk dilaungkan, untuk dilaungkan yang mana menjadi simboli ataupun menjadi tanda masuknya waktu solat bila terdengar laungan tersebut. Dan kemudian Sayyidina Sayidina umar juga datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menyatakan ya Rasulullah sesungguhnya aku bermimpi perkara yang sama yang dimimpikan yang dimimpikan oleh Abdullah bin Zaid. Okey maka itulah yang ada itulah apa permulaannya keseruan azan ini berlaku dan kemudian bila terdapatnya dah ada, dah ada seruan azan maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melantik Bilal bin Rabah untuk menjadi muazzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda suruh Bilal pergi jumpa dengan Abdullah bin Zaid ni dan Uh, belajar serta hafal uh, apa kalimah-kalimah uh, laungan azan itu kemudian bilal lah yang melaungkan azan iaitu bilal adalah muazzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey kita teruskan erti azan. Okey erti azan pada bahasa ialah pemberitahuan, pemberitahuan. Daripada sudut istilah pula lafaz tertentu untuk memaklumkan masuknya waktu solat. Okey, lafaz tertentu untuk memaklumkan masuknya waktu solat. Azan ni dia bukannya sembarangan lafaz tapi dia ada lafaz yang tertentu untuk memberitahu orang Islam tentang masuknya waktu waktu solat. Okey, kemudian erti iqamah. Erti iqamah pada bahasa Iqamah bermaksud mendirikan pada dari sudut istilah pula, iqamah ini diertikan sebagai lafaz dan tertentu, tertentu meminta jemaah bangun untuk menunaikan solat. Okey? lafaz iqamah ni adalah untuk apa? orang Islam get ready, bangun untuk untuk menunaikan solat. Okey okay, seterusnya perkara-perkara sunat bagi seorang muazzin. Muazzin ni adalah tukang azan. Okey apa yang perlu ataupun perkara yang sunat bagi seorang muazzin adalah yang pertama ketika dia hendak melaungkan azan dia hendaklah suci daripada hadas. Ha, suci daripada hadas sama ada hadas kecil ataupun hadas besar. Kemudian yang kedua sunat bagi seorang muazzin itu melakukan azan dengan cara menghadap kiblat. Ha, mukanya menghadap ke arah kiblat. Kemudian yang ketiga perkara sunat bagi muazzin adalah berdiri betul, berdiri tegak. Ha, so, so, uh, azan dalam keadaan posisi berdiri. Okey, bukan dalam keadaan duduk, bukan dalam keadaan baring, meniarap dan sebagainya, tapi kena berdiri betul. Okey, seterusnya, yang keempat, mu'azzin orang yang berakhlak mulia. Mu'azzin hendaklah orang yang berakhlak mulia. Dan yang kelima adalah tartil, sebutan yang fasih dan betul. Ha, seorang mu'azzin itu mestilah menyebut ha, dengan sebutan kalimah-kalimah azan itu dengan fasih dan betul. Maksudnya, ha, kena belajar jugalah macam mana cara nak sebutkan kalimah-kalimah uh, azan dan iqamah tadi. Okey. Seterusnya hukum. Hukum azan ataupun hukum melafazkan azan ini adalah sunat muakkad, sunat yang dituntut untuk yang dituntut untuk dilakukan. Okey, itu hukum. Kemudian syarat sah azan dan iqamah. Okey, apa syarat sah azan dan iqamah? Yang pertamanya a uh, Islam Orang yang melawankan azan itu adalah orang yang Islam Kemudian mumayis, tahu membezakan baik dan buruk Kemudian yang ketiga, seorang lelaki Orang perempuan boleh azan tapi di kalangan perempuan sahaja Tapi kalau dekat masjid ataupun surau Imam atau bilal yang dilantik adalah seorang lelaki Kemudian hendaklah dia berakal Berakal Ha, kalau orang orang gila yang azan maka tidak sah. Kemudian masuk waktu solat. Okey, kena uh, apa? Telah masuk waktu solat. Masuk waktu solat baru baru azan sebab azan ni nak menandakan masuknya waktu solat. Kemudian sempurna lafaz azan dalam satu waktu. Okey. Sempurna sempurna lafaz azan dalam satu waktu tu maksudnya bila kita nak melakonkan azan Zuhur contohnya kita pun sempurnakan terus ha, lafaz azan lafaz-lafaz azan tu tanpa kita ha, kita berhenti di tengah-tengahnya dalam tempoh masa yang terlalu lama. Ha. Maksudnya kat sini kena daripada Allahu akbar Allahu akbar sampai la ilaha illallah tu kena dalam satu waktu. Bukan kata sampai hayya alussalah dia pun kata, Amba, tak apalah berhenti makan nasi lah dulu. Dia pun berhenti makan nasi. Lepas tu, lepas habis dia makan nasi tu, dia pergi sambung balik. Nak uh, azan yang tadi. Hayya alal falah. Dia sambung lepas makan nasi tu, tak boleh. Kena sempurna lafaz azan dalam satu waktu. Kemudian, yang ketujuh adalah tertib. Okay? Yang ketujuh adalah tertib. Mengikut tertib yang betul dalam kalimah-kalimah uh, Uh, ataupun ayat-ayat laungan azan itu. Ha, uh, kita tak bolehlah uh, kata Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya ala salah. Ha, uh, lepas tu, ashadu an la ilaha illallah. Ha, uh, tak boleh nak kucak kaci macam tu. Kena tertib satu persatu. Okay, mengikut lafaz-lafaz uh, azan yang telah di, di yang telah apa Uh, yang termaktub lah, yang ada, yang kita tahu. Okey, lepas ni kita akan tengok berkaitan dengan lafaz-lafaz azan itu. Okey, seterusnya, perkara makruh dilakukan ketika azan. Perkara-perkara yang makruh dilakukan ketika azan adalah azan dalam keadaan berhadas. Okay, uh, dalam keadaan uh, kita tak, tak ada wudu. Okay, itu uh, makruh. Kemudian terlalu memanjangkan suara sehingga berubah makna dan lafaz azan. Okey, terlalu memanjangkan suara sehingga berubah makna dan lafaz dan lafaz azan. Okey, kalau azan ni tidak tidak di apa? Tidak diwajibkan berlagu. Tak kalau kita tak pandai berlagu pun tak apa, tapi yang penting sebutan kita tu betul. Sebutan kita tu fasih. Ha? Tak payah nak Uh, kalau tak pandai berlagu pun tak apa. Ha, yang janji kita betul uh, kita sebut tu betul. Allah Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Ha okay. Sebut betul tak payah nak berlagu. Ha tak perlu. Kalau ada lagu tu sekadar yang cukup-cukup uh, je, bukan terlalu panjang sehingga kan boleh berubah makna lafaz azan. Contohnya kalau kata Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Kalau sekiranya awak baca Allahu Akbar, okay. dekat ujung tu awak panjangkan. Maka dia jadi bukan Allah Maha Besar lagi dah. Dekat situ dia jadi Allah Maha Gendang. Ha, jadi gendang, akbar, panjang kan. Okey, yang ketiga dilakukan oleh orang fasik makruh dilakukan oleh orang fasik orang fasik ni adalah orang yang sentiasa melakukan dosa yang keempat bercakap-cakap atau bermain ketika azan okey makruh juga ha? ketika azan kita bercakap-cakap perkara-perkara yang lain tidak menghormati azan dan bermain ketika azan ha? kena stop kalau kita kita main kena kena stop Okay. Kemudian yang kelima, melaungkan azan sambil duduk. Ha, ini adalah perbuatan yang makruh. Okey, makruh ni bermaksud suatu perkara yang kita, kalau kita buat tidak berdosa, tapi kalau kita tinggalkan, kita akan dapat pahala. Itu maksud makruh. Okey, seterusnya. Okey, ni lafaz azan dan iqamah. Okey, lafaz azan dan iqamah. Okey, kita tengok dekat lafaz azan. Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okey, azan ni dia ulang dua kali. Eh? Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashadu an la ilaha illallah. Ashadu an la ilaha illallah. Ashadu anna muhammadan rasulullah. Ashadu anna muhammadan rasulullah. Hayya ala salah hayya <tutuk> ala salah hayya al falah hayya al falah okey kalau sekiranya pada waktu subuh kita tambah as <tutuk> salatu khairum minan naum as <tutuk> salatu khairum minan naum kemudian Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah Okey, seterusnya lafaz iqamah. Okey, lafaz iqamah. Ah, ha, ni lafaz yang kita apa kita laungkan untuk menan, untuk menyuruh uh, orang bersedia untuk melakukan uh, untuk mengerjakan solat. Okey. Kalau contoh kita kalau biasa pergi ke masjid ataupun surau selepas daripada kita solat selepas azan, kemudian uh, bangun solat sunat. Okey, seterusnya bila dah ready semua, Bilal pun akan bangun, ha, Muazzin akan bangun. Ha, dia pun lafaz Allahu akbar Allahu akbar asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salah hayya ala al falah qad qamatis salatu qad qamatis Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Okey, itu lafaz azan dan lafaz iqamah. Okey, kena hafal lah. Okey, seterusnya. Kemudian seterusnya adalah doa selepas azan dan iqamah. Okey, doa selepas azan dan iqamah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا للذي وعدته إنك لا تخلف يَا الله وهتها yang من mensyariatkan seruan azan yang sempurna ini. dan sembahyang yang akan didirikan kurniakanlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangkat dan kelebihan dan sempurnakanlah kepadanya darjat yang terpuji yang engkau telah janjikan sesungguhnya engkau tidak memungkiri janji okey itu doa selepas doa selepas azan okey Okey itu saja berkaitan dengan azan dan iqamah. Okey. Dan ah uh, okey ada lagi sikit. Azan dan iqamah ataupun uh, orang yang melafazkan azan dan iqamah ni adalah dipanggil muazzin. Okey, tukang azan. Okey, tetapi dalam masyarakat kita lebih dikenali sebagai Bilal. Kan? Uh, bilik kita kalau kita tengok dekat masjid pun ada bilik imam, bilik Bilal. Ha, bilik bilal tu sinonim dengan orang yang melaungkan azan. Okey. Ha, perkataan muazzin itu lebih uh, apa? Perkataan bilal tu lebih uh, glamour, lebih menonjol berbanding perkataan muazzin kalau masyarakat kita lah diambil daripada. Ha diambil daripada nama sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama kali melafazkan azan iaitu Bilal bin Rabbah. Ha dia apa? Ah ha, diambil daripada nama Bilal ni lah, sehingga kan sehingga sekarang ni ha, kalau awak tengok iklan jawatan kosong pun iklan jawatan kosong Bilal. Ha dia tak iklan jawatan kosong muazzin tak. Iklan jawatan kosong Uh, tukang Azan tak ha, dia dia bagi nama Bilal. Okey dan seterusnya kita nak tengok kepada okay, contoh soalan UPKK. Okey contoh soalan UPKK yang uh, berkaitan dengan tajuk Azan dan iqamah ni. Okey contoh soalan dia adalah bulatkan pada jawapan yang betul. Bulatkan pada jawapan yang betul. Okey, laungan azan. Soalan satu, laungan azan menandakan masuknya waktu imsak, syuruk, solat, sahur. Okey, so azan ni adalah nak menandakan masuknya waktu okey, waktu solat. Okey, seterusnya. Soalan yang kedua. Azan dilaungkan dalam bahasa. Ha, azan dilaungkan dalam bahasa. Bahasa Arab, bahasa Cina, bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Uh, mestilah bahasa, bahasa Arab. Okey, tak ada orang azan uh, kalau Melayu Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Tak ada. Ha? Dia kena bahasa Arab. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okey, seterusnya. Okay, masih lagi soalan, uh, pilihan jawapan ni. Apakah hukum bercakap ketika azan? hukum bercakap ketika azan. ke okay, sunat, harus, makruh dan haram. Yang mana satu? Okey. Bercakap ketika azan hukumnya mak okay, makruh. Okey, seterusnya. Tandakan right pada penyataan yang betul dan pangkah pada penyataan yang salah. Okey, ini soalan betul ataupun salah ataupun right dan pangkah. Okey, soalan satu, azan dilaungkan menandakan masuknya waktu solat. Okey, Betullah azan dilaungkan menandakan masuknya waktu solat. Okey, betul. Yang kedua, sunat berdiri ketika melaungkan azan. Sunat berdiri ketika melaungkan azan. Okey, ha, betul. Sunat kita berdiri ketika melaungkan, melaungkan azan. Okey, seterusnya. Soalan isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Okay, so nak mu'akad, mu'azin, wajib. Okay, ini pilihan jawapan yang dia bagi. Kemudian soalan satu orang yang melakukan azan dipanggil. Okay, mu'az. Orang yang melakukan azan dipanggil mu'azin. Okay, mu'azin. Okay, seterusnya. Hukum azan ialah sunat. Okey, sunat muakkad. Okey, ini ha, adalah antara contoh-contoh soalan yang soalan-soalan UPKK dan uh, mungkin juga dia tukar uh, dalam bentuk yang lain. Uh, So awak kena hafal lah berkaitan dengan azan dan iqamah yang kita telah pelajari sebentar tadi. Okey, saya rasa sekadar itu saja uh, ulang kaji kita untuk um, subjek ibadah untuk peperiksaan UPKK. Semoga video ini dapat memberi manfaat untuk kita semua. Wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.